Pantai Cahaya Bulan, PCB. Lemon tahu tak asal usul PCB? Pantai Cahaya Bulan, PCB. Sebenarnya nama asal dia adalah Pantai Cinta Berahi. Tahu tak Pantai Cinta Berahi? Nama asal dia ni sebenarnya diberi oleh seorang pegawai tentera British sebelum Perang Dunia Kedua. Kisah bermula di mana seorang pegawai tentera British yang sedang bertugas mengawal Pantai Cahaya Bulan ni, PCB, ataupun masa tu dipanggil Pantai Semu Api, berkawal di sepanjang pantai ini untuk menghadapi ancaman daripada tentera Jepun. Pegawai British ini telah bercinta dengan seorang wanita di kampung Pantai Semu Api ini, tetapi cintanya ditolak disebabkan oleh faktor agama dan juga bangsa. Biasalah orang Kelantan kan. Setelah cintanya ditolak, pegawai British ini telah duduk di pantai ini setiap hari. Kecewa lah, orang Kelantan kata kecewa, nengung. Sehinggalah pegawai British ini jatuh sakit. Jadi pegawai British ini pun telah dihantar pulang ke negara dia sebelum Perang Dunia Kedua lagi. Maka pihak tertinggi tentera British pada masa tersebut telah memberikan nama Pantai Semu Api menjadi Pantai Cinta Berahi, atau dalam bahasa Inggeris The Beach of Passionate Love. Itulah asal usul nama Pantai Cinta Berahi. Pada tahun 1995, almarhum Datuk Bentara Setia Tuan Guru Haji Nik Abdul Aziz Nikmat, Menteri Besar Kelantan pada masa tersebut, telah menukar nama PCB menjadi Pantai Cahaya Bulan, dan akronim dia masih lagi dikekalkan, PCB Pantai Cinta Berahi dan juga PCB Pantai Cahaya Bulan. Pantai ini adalah paling dekat dengan pusat bandar Kota Baru kerana jaraknya adalah 10 km sahaja. Itulah saja asal-usul sejarah nama Pantai Cahaya Bulan. Asyik awak, lagu mana? Beres ke tak?